أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يدلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم فصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم يا كريم ثم ثم أما بعد الفاضل yang dimuliakan imam tuan bilal barisan alim ulama tuan-tuan guru para asatizah malim sarjana para cendekiawan pimpinan masjid pimpinan masyarakat seterusnya kepada ibu-ibu ayah-ayah muslimin dan muslimat mudah-mudahan kita semua berada dalam rahmat Allah azza wajalla alhamdulillah kita bersyukur tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini hari ini berapa syaban hari ini 6 masuk 7 lah ha, malam ke malam ke tujuh ha, malam ke tujuh malam ke tujuh syakban kira dah ha, seminggu lah bulan syakban cepat je tuan, tuan seminggu lagi dah nisru syakban <gifat> sedar tak sedar dah masuk Ramadan kita bersyukur Allah masih lagi mengirimkan kepada kita akan tenaga kudrat dan juga masa lapang yang akhirnya mencetuskan jiwa kita ni untuk bergerak pergi ke masjid untuk kita beriktikaf solat dan juga kita insyaAllah akan menyambung pengajian kita dalam kuliah lalu tuan-tuan kita telah pun berhenti pada ayat yang ke-64 daripada suratul Maidah. Yang mana secara ringkas tuan-tuan, apa yang boleh kita belajar daripada ayat ke-64 yang lalu adalah uh, jangan kita jadi macam perangai orang Yahudi yang walaupun Allah berikan kitab kepada mereka sebagai panduan untuk mengenal Tuhan, panduan untuk mengenal Allah. Tetapi walaupun mereka ada panduan, mereka akhirnya bersikap kurang ajar ataupun nak faham mudah tidak berakhlak dengan Allah. Tuan-tuan, bab -tuan, akhlak ni, akhlak ni bukannya akhlak dengan sesama manusia saja. Tapi akhlak yang lebih utama adalah akhlak kita dengan dengan Allah. Yang mana Allah merungkaikan di antara perangai orang Yahudi ini ialah di saat mereka tak dapat apa yang mereka inginkan, maka dengan pantas mereka bersangka buruk kepada Allah yang kononnya yadullahi maglulah. Yang ini disebut, mereka menyebut bahawa tangan Allah tu Terikat, terbelenggu. Ha, maka kesan daripada kebiadaban, tidak berakhlak mereka kepada Allah itu, apa kesannya? Kesannya, tuduhan yang kononnya Tuhan itu bersifat kedekut, bersifat kikir ataupun bakhil, akhirnya sifat buruk itu, Tuhan pulangkan kepada mereka. memberikan kepada mereka. Dan tuan-tuan tidak adalah bangsa yang paling kedekut, yang paling kikir, yang paling bakhil dekat muka bumi ini, daripada dulu sampai sekarang, melainkan, Ha, orang Yahudi. Walaupun kita tengok mereka lah tuan, tuan yang banyak memperkenalkan sistem perbankan ribawi ni. Walaupun nampak macam daripada sistem ribawi ni, nampak macam baik dia pun dia orang ni. Pasal dia orang ni banyak modal. Daripada dulu, termasuk masa zaman Nabi pun, dia pun ni orang yang banyak duit, banyak modal. Ha, dia orang ni orang yang rock sumali, golongan kapitalis, golongan kapital, kapitalis yang banyak modal. Walaupun mereka banyak modal dan di saat ada orang yang susah dan nak memerlukan sedikit pembiayaan untuk belanja harian ataupun untuk memulakan per, perniagaan maka sebahagian daripada orang Yahudi kapitalis ini Yahudi Rok Sumali, Yahudi yang banyak modal ini nampak macam baik iaitu ingin membantu dia akan menghulurkan sedikit wang sedikit wang tapi hakikatnya tuan-tuan adakah mereka baik seperti yang disangka tidak yang mereka bagi itu diletakkan syarat iaitu apa? Kalau pinjam, maka kena dipulangkan dan mereka itu kikir, mereka bakhil. Mereka buat satu sistem yang menyebabkan apa? Yang menyebabkan kalau nak pulangkan hutang itu dia ada riba, ada ada penambahan. Bukan membabitkan bukannya membabitkan jual beli. Ada beza dengan sistem pembiayaan Islam ni. Sistem pembiayaan Islam ni dia berasaskan kepada kaedah jual beli. Ha, dalam yang diperkenalkan oleh orang Yahudi ini dia tidak dijual beli dia tidak bersifat progresif dia memang mengutamakan satu pihak iaitu golongan kapitalis saja ha, maka tuan-tuan itu adalah merupakan kesan kalau kita tidak berakhlak dengan Allah Jalla wa'ala pasal itu tuan-tuan apabila kita ni Allah kita bersyukur yang kita ni lahir-lahir dalam keadaan kita mengenal Allah mengenal Tuhan ha, tapi apabila kita diuji dalam kehidupan kita Jangan sama sekali kita menuding jari kepada Tuhan kita menyalahkan Tuhan. Kalaulah tuan-tuan ada orang yang paling berhak untuk kalau kan kalau yang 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 nak menyalahkan Tuhan. Dah tentu Nabi Muhammad menyalahkan Tuhan. Tapi Nabi Muhammad ni diajar oleh Allah Jalla wa Ala supaya jaga adab. sama je dengan Bani, Bani Israel Nabi Muhammad pun mendapat mendapat al-Quran, mendapat wahyu. Tapi Nabi Muhammad tidak bersifat kurang ajar atau pembiadab dengan Allah yang Maha Pencipta. Kerana Benda tu terlarang Dan benda tu akan Akan apa Akan menyebabkan kita pula yang tidak Tidak berakhlak okay. ha, Maka dengan sebab itu tuan-tuan Akhirnya ha, Kita tengok itulah kesan Akibat mereka tidak berakhlak dengan Allah Mereka ha, Jadi lebih kerekut Dan mereka juga Seperti mana yang uh, Ramai para ulama tafsir sebut Daripada ayat ini Kita nampak mereka kuat Kita nampak mereka kuat Macam sekarang Kita nampak mereka kuat Bagaimana sahabat-sahabat kita Sebagai contohnya yang Berada di Gaza Tuan-tuan tahu perkembangan di Gaza sekarang bagi orang Gaza tuan-tuan yang asalnya yang duduk kat Gaza tu lebih kurang 2.2 juta penduduk yang duduk ramai-ramai di seluruh Gaza daripada utara sampai ke selatan. Utara ah tu belah-belah sempadan Israel. Hak belah selatan ni selatan belah belah, belah belah barat itu sempadan Mesir. jadi rejim Zionis ni mereka menyerang belah utara. Menyerang belah utara bandar Gaza itu sendiri. Okey. Menyebabkan sekarang ni tuan-tuan majoriti daripada penduduk seluruh Gaza tu telah pun melarikan diri pergi ke mana? Nak pergi ke Israel tak boleh, mereka pergi ke Rafah. Rafah. Ha, jadi sekarang ni ada lebih kurang 1.8 juta manusia yang duduk beramai-ramai dekat Rafah tu. Dan amat menyedihkan tuan-tuan kita perhatikan bagaimana tentera Zionis bukan sekadar melancarkan roket tapi mereka juga telah pun melancarkan ground invasion. Telah pun melancarkan serangan darat lah, serangan darat. Ha, dan mereka buat itu secara bacul lah ada di antara mereka yang ditempatkan di, menara-menara di tinggi di rumah-rumah uh, di ditugaskan sniper ataupun pen penembak jauh penembak tepat itu dan mereka menembak secara rambang mana-mana saja pergerakan orang awal termasuklah juga yang mereka target itu di kawasan di kawasan, di kawasan hospital orang-orang yang nak mendapatkan rawatan pergi ke hospital ingat lega lah tapi rupa-rupanya kena tembak doktor terpaksa menyelamatkan sebahagian daripada mereka tuan-tuan ha, kita nampak mereka macam kuat. Kita dapat mereka macam kuat. Tapi kalau tuan-tuan tengok perkembangan terkini di seluruh dunia, bagaimana pemimpin Amerika pun hak dulunya begitu baik uh, dengan pemimpin-pemimpin Israel. Tapi sekarang mereka pun dah mula mengkritik keganasan yang dibuat oleh Israel. Begitu juga dengan pemimpin British, saya tak tengok sangat mereka tegas. Tapi kalau kalau presiden Amerika dan ramailah Ah, ahli di kongres Amerika Syarikat ni mereka dah mula mengkritik kezaliman yang dibuat genocide ni buat oleh oleh Israel. pada tu kita nampak seperti mana yang berlaku juga semasa zaman Nabi di Madinah ah, ramai orang beranggapan yang orang Yahudi Bani Qainuqa Bani Quraizah ini bersatu. Tahsabuhum jami'an. Kamu sangka yang mereka itu bersatu. Uh, sedangkan waqulubuhum syatta. Nah, sedangkan jiwa-jiwa mereka itu berpecah belah. Ha, jadi tuan-tuan, kita tahu bahawa dari sudut logik akal, kita tak nampak masa depan untuk kemenangan rakyat-rakyat Palestin. Dia kata secara logik akal. Logik Tetapi dalam hadis, Nabi memang menjamin bahawa kiamat ini tak akan berlaku sehinggalah orang beriman ini akan berperang dengan Yahudi yang jahat eh? okay? dan mereka itu akan dikalahkan. Mereka akan dikalahkan. Kita, kita logik akal kita tak tak nampak macam benda itu benda tu berlaku. Ha, tapi tuan-tuan Israk Miraj mengajar kepada kita bahawa tak payahlah bergantung sangat kepada logik akal ni. Eh. Kita hanya percaya bahawa benda itu pasti akan berlaku. Pasti akan berlaku. Dan kalau mengikut guru saya yang saya bawa dulu uh, Profesor Sheikh Dr. Abdul Fattah Al-Awaisi Al yang saya bawa dulu ke masjid tuan-tuan, dia menyatakan sekarang ni tuan-tuan, sekarang ni orang-orang Yahudi ni mereka berada pada peringkat kerosakan kali keluar kan. Ha? Allah menyatakan fa idza ja'a akhirah apa datang janji yang kedua yakni Allah nak membalas mereka akibat kerosakan kali kedua mereka lakukan itu apa marhalah pertama yang Allah akan timpakan kepada orang Yahudi Allah menyatakan liyasu wujuhakum adalah yang bermaksud step pertama yang akan membawa kepada kekalahan kepada orang-orang Yahudi yang jahat ni adalah yas isaatul wujuh isaatul wujuh ni ialah untuk memburukkan muka Memburukkan muka ini maksudnya menjatuhkan menjatuhkan maruah mereka. Di saat mereka menyatakan mereka boleh menawan Gaza dalam masa beberapa minggu saja. Tapi sampai kesudah tuan-tuan, mereka masih gagal. Objektif peperangan mereka masih tak tak terlaksana. Objektif rakan-rakan kita di first thing, mudah saja. Iaitu apa yang pertama untuk mengelakkan orang-orang negara Arab ni daripada meneruskan normalisasi. Ini alhamdulillah tercapai. Tercapai. Objektif yang kedua adalah untuk mempertahankan Gaza. Dan sampai sekarang, mereka berjaya. Mereka berjaya mempertahankan Gaza daripada jatuh keseluruhannya. Yang tak yang tak menang-menang lagi ini adalah orang Yahudi yang jahat ni. Pasal satu tuan-tuan, kita tengok mereka sedang berpecah belah. Berpecah belah menyebabkan sekarang ni seolah-olah betul lah apa yang Allah sebut bahkan apa yang Allah sebut dalam Al Quran tu memang betul belaka tapi seolah dah dah sampai masanya iaitu peringkat memalukan air muka mereka. Memalukan air muka mereka iaitu mereka sekarang berpecah belah. Yang hak dulu yang support menyokong kuat mereka sekarang dah mula uh, melarikan diri dan seumpamanya syarikat-syarikat pun uh, yang dikatakan rugi ni banyak dah menyalahkan uh, banyak menyalahkan uh, negara Israel dan seumpamanya. Ah uh, yang kita mengharapkan agar Allah menggunakan kita. Ini dah tuan-tuan kesan. Kesan apa? Kesan daripada mereka-mereka yang dahulunya Allah muliakan dapat kitab, tetapi akhirnya mereka ini tidak berakhlak dengan Allah. Ha, ni kesannya. Maka dengan sebab itu, tuan-tuan, Allah menyatakan pula dalam ayat yang ke-65. Ini ayat pertama kita akan baca malam ni Allah, Allah berfirman, Walau anna ahlal kitabi, kalaulah, Allah beritahu, kalaulah seluruh ahlul kitab itu. Ahlul kitab ini, walaupun dari sudut siyakul ayah ini, lebih merujuk kepada orang-orang Yahudi. Tapi dia turut merangkumi orang-orang Kristian. Abu, Abu Hamka, ketika mana menerjemahkan ayat ini dia kata turut merakumi orang Kristian kalau lah semua Alkitab itu amanu wattaqau iaitu mereka itu kemba, ke, yang kembali beriman dan juga mereka itu bertakwa kepada Allah Jalla wa Ala la kafarna anhum sayiatihim walaupun mereka dahulu banyak buat kesilapan tapi dengan sebab mereka kembali beriman kembali percaya kepada Allah dan mereka kembali bertakwa kepada Allah apa-apa saja dosa yang mereka lakukan dahulu terus akan dikafarahkan tuan-tuan. Ini kelebihan tuan. Ha, ini kelebihan orang yang baru peluk agama Islam. Mereka ni mungkin dah banyak terlanjur buat maksiat. Dari sudut hubungan sama manusia mungkin banyak maksiat dilakukan. Dari sudut hubungan dengan Allah apatah -apa lagi. ramai di antara mereka yang telah pun terlanjur syirik. Terlanjur syirik. Okey. Uh, sekali mereka mengucap kalimah syahadah, gugur semua dosa mereka. Gugur semua dosa mereka. Ini satu kelebihan kepada mereka. Pasal tu Allah nyatakan perkara ini dalam Quran. Supaya nabi muhammad menjelaskan kepada mereka sebagai satu daya tarikan ha, kerana islam ni dia bukannya ada elemen yang yang memaksa ha, kita hanya mengajak saja mengajak apatah lagi dalam kalangan mereka-mereka yang dahulu punya pernah dapat pernah dapat uh, kitab Kemudian allah juga menyatakan kalau mereka ber, kalau mereka beriman dan bertakwa bukan sekak akan diampunkan dosa allah juga bagi tahu wala adkhalnahum jannatin naim dan kami juga akan masukkan mereka kepada jannatin naim Ha, itu ini kelebihan kepada orang-orang yang baru pondok gamisan, golongan mualaf terutama daripada Ahlul kitab. Akan dimasukkan ke di jannah jannatul na'im. Ulama tafsir sebagai daripada mereka membahaskan kenapa dalam persoalan balasan baik ni Allah menggunakan perkataan jannatin na na'im. Bukannya Allah tidak menyebut perkataan na'imul jannah ataupun ni'amul jannah. Ni'amul jannah ni maksud kamu akan dapat semua nikmat-nikmat syurga. Sebaliknya Allah sebut belai. Allah sebut kamu akan dimasukkan ke syurga yang mana sifat syurga itu adalah memberikan banyak kenikmatan. Pasal apa? Pasal ini nak bagikan gambaran tuan-tuan bahawa ganjaran syurga ni inilah ganjaran yang ganjaran yang paling nikmat. Ha, bukannya nikmat-nikmat cebisan sedikit-sedikit dalam syurga tu. Tapi masuk syurga itu sendiri. Itu adalah satu nikmat yang nikmat yang begitu besar. Ha, tuan-tuan pasal tu Abu Yamka ha, bila mentafsirkan akan ha, ayat ini dia punya, Abu Yamka menyatakan ayat ini ada satu seruan kepada mereka ajakan kepada mereka supaya mereka kembali saja kepada jalan yang benar dan menghilangkan fanatik fanatik yang mereka ini begitu ta'assub dengan kepercayaan mereka tu yang telah pun diselewengkan sebahagian daripadanya lalu menerima kebenaran Abu, Abu, Abu hamka juga bagi tahu kita kena tetap mengajak mereka sampai satu tahap kalau kalau pun mereka tak nak kalau belum mahu ni Abu hamka beritahu kalau belum mahu tidak mengapa yang penting, wahai Muhammad, kau sampaikan. Kalau tak mahu, tak mengapa. Tetapi, kalau tetapi kalau, kalau hendak tetap memegang Taurat dan Injil juga, peganglah kedua kitab itu dengan benar. Ha, ini pesanan uh, di sebalik tafsir ayat ini. Uh, yang mana Allah sebut sekali lagi tu, tu, dalam ayat yang ke-66. Uh, ayat ke-66 ini lagi jelas. Di mana Allah Azza wa Jawa menyatakan, Walau annahum aqamu Taurat wal Injil. Uh, Allah menyatakan, Sekiranya mereka itu bersungguh-sungguh untuk menegakkan apa yang ada dalam kitab Taurat dan juga dalam kitab Injil, wa ma unzila ilaihim mir rabbihim dan apa-apa saja yang diturunkan kepada mereka. Tuan-tuan, di sini ulama khilaf. Apakah maksud apa-apa saja yang diturunkan kepada mereka daripada Tuhan mereka? Sebagian ulama tafsir bagi itu, ini Quran. Ah ha, Quran itu diturunkan kepada mereka. Sebagian ulama tafsir bagi tahu ini apa-apa sahaja suhuf. Apa maksud suhuf? Yang disampaikan kepada nabi-nabi dalam kalangan Bani Bani Israel. Apa pun yang, yang, yang datang daripada Allah Jalla kepada mereka, Allah beritahu kalau Allah mereka itu hanya memadai dengan percaya percaya kepada Taurat, Injil dan apa-apa saja suhuf yang engkau dakwa datang daripada Tuhan. Mirabim, Allah beritahu apa? Apa ganjarannya? Maka itu tak perlu beriman dengan Nabi Muhammad. Ini sampai satu tahap itu. Gal permintaan Allah kepada Nabi Muhammad supaya menyampaikan dakwah. Wahai Muhammad, kau kena sampaikan juga kepada Bani Israel. Walaupun sampai satu tahap, engkau menyatakan, okey, tak apalah. Kalau tak percaya ke aku pun, engkau percaya sajalah. Apa yang terkandung dalam kitab Taurat, kitab Injil dan kitab-kitab Samawi kau. Yang, maksudnya yang asal lah. Maksudnya, seasal mungkin, seoriginal mungkin, kau percaya kat situ pun, okeylah Allah akan bagi, Allah beritahu apa. Kalau kau buat macam tu sekalipun, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim kalau kau buat begitu kau berpegang kita Taurat berpegang kita Injin tapi itu dah diselewengkan. itu dah diselewengkan. tapi kau cukup berpegang dengan itu saja nescaya Allah azza wajal akan apa nescaya kamu semua wahai ahli kitab kamu semua akan dapat makan daripada fawqihim daripada atas dan juga dapat makan wa tahti arjulihim dapat makan daripada bawah apa maksudnya Allah akan mencampakkan mengurikan rezeki yang banyak ha, dengan sebab apa dengan sebab mereka ni percaya kepada kitab-kitab mereka tak perlu perlu Islam tak perlu perlu Islam okey nampak macam kontroversi kan ha, kita kita baca dulu maka tuan-tuan Allah juga di sini telah pun menyatakan menyatakan mereka ini sebagai golongan yang dapat kitab sama seperti kita ada perbezaan kita ni umat yang dapat kitab Mereka pun umat dapat kitab juga Tapi ada perbezaan. Mereka yang dapat kitab ni dalam kalangan, dalam kalangan ahlu kitab ni Allah beritahu Minhum Daripada mereka ada dua kategori saja Ada dua kategori Yang pertamanya apa? Minhum ummatun muktasridah Kategori pertama Yang dapat kitab daripada Bani Israel Adalah apa yang dipanggil sebagai Ummah muktasridah Ummah muktasridah Daripada perkataan iktisad Apa maksud iktisad di sini? contoh kalau sebut iktisad iktisad ittisad orang Melayu sebut ittisad sebut ikhtisat kan apa maksud ittisad ni biasa kita sebut bila sebut ni kita ingat ekonomi ekonomi maksud ekonomi ni maksud apa maksudnya kita berjimat cermat ha jadi orang-orang dapat kitab ni dalam kalangan yahudi dan dalam kalangan nasrani sebahagian daripada mereka ni dapat kitab mereka percaya kepada kitab tu orang kata cukup-cukup makan ekonomi je. Pakej ekonomi. Kepercayaan mereka, amalan mereka kepada kitab ni, orang kata pakej ekonomi. Ulama tafsir bagi tahu, maksud muktasid ni ialah dia ha hanya melaksanakan perkara yang wajib saja, perkara sunat tak buat. Hanya meninggalkan perkara yang haram saja. Perkara makruh kerap mereka lakukan. Ah ha, ini jadi orang dapat kitab tapi Allah branding mereka ni sebagai pakej ekonomi. Muktasid. Dari perkataan iktisad, ekonomi. Okey, ini, ini Allah sebab dalam Quran. Tetapi Allah juga bagi tahu wa minhum. Mak kata majoriti daripada mereka dapat kitab ni daripada umat terdahulu ni bukannya muktasid, bukannya ambil pakej ekonomi ni. Majoriti banyak daripada mereka ni Allah bagi tahu apa? Sa amaya malun. Mereka dapat kitab tapi jahat apa yang mereka amalkan. Mak kata mereka ni banyak buat jahat, banyak mengingkari akan kitab yang Allah turunkan kepada kepada mereka. Jadi tuan-tuan ini kepada ahlu kitab kepada umat terdahulu Allah bagi tahu kategori mereka dia ada dua dia je adakah di sana terdapat orang-orang yang betul-betul bersungguh-sungguh mempelajari kitab dan memakmalkan ahlu kitab ada ke tak ada ada dalam kalangan para nabi dalam kalangan hawariyun dalam kalangan pembantu sahabat-sahabat mereka ni ada tapi tak ramai so oleh kerana tak ramai terlalu sikit seolah-olah itibarnya macam tak ada lalu Allah tak sebut tak itiraf mereka tu dia berbeza dengan umat Nabi Muhammad yang dapat kitab juga kita ni kita ni ahlul Quran, ahlul kitab jugalah tapi kitab kita dipanggil sebagai Quran. Apabila Allah menceritakan akan perangai kategori orang-orang dapat Quran ni. Allah menyatakan dalam surah ha, surah lupa pula. Lah. Allah menyatakan dalam Quran Summa awrasal kitab alladhina stafaina min ibadina. Surah apa? Fatir. Ha, surah Fatir. Summa awrasal kitab alladhina stafaina min ibadina. Uh, Allah beritahu dan kemudian ini yani kemudian itu selepas daripada umat mak terdahulu dapat kitab kemudian kami berikan pula kitab ini kepada hamba-hamba kami waris kitab ini kepada hamba-hamba yang kami pilih summa safa summa awrasa kita bagi safa ibadina faminhum Allah beritahu kita ni kita ni kita ni yang terpilih yang Allah dapat bagi kitab daripada, daripada kitab umat terdahulu Allah beritahu ada daripada kita ni ada tiga kelompok yang pertamanya apa ada yang pertama ni faminum zalimul linafsi ada di antara mereka yang menzalimi daripada kita ni kita menzalimi diri kita. Siapa tuan-tuan ahlu kitab? Eh, siapa kita ahlu Quran yang menzalimi diri mereka? Ha, terdiri daripada mereka-mereka yang dapat dapat Quran. Pandai baca Quran. Pandai baca ikhra' pandai baca alibata. Tapi banyak melanggar akan hukum hukum hakam yang terdapat di dalam Al-Quran. Ha, banyak tidak melaksanakan arahan yang terdapat dalam Al-Quran. Ini golongan yang zalimun li nafsi. Ha, zalimun li nafsi. Sementara di sana golongan kedua pula sama seperti nak alur kitab. Okey. Tuan-tuan tengok eh. Kalau untuk orang Yahudi tadi, alur kitab tadi, Allah sebut golongan yang zalim ni itu sebagai golongan yang kafir. Golongan dan disebut itu hujung penghujung. Tapi untuk ahlul Quran Allah sebut itu yang pertama. Allah sebut itu yang pertama. Seolah macam tak ramai sangatlah, lebih kurang macam tulah kan. Ha. Sementara yang kedua pula famin wa, faminhum fa, muqtasid. Yang keduanya adalah di antara kita ni ada dari mereka yang golongan yang ambil pakej ekonomi. Ha, dengan Quran ni dia ambil pakej ekonomi. Macam orang tafsir sebut, buat benda yang wajib, benda sunat tak buat. Tinggalkan benda yang haram, kadang-kadang buat juga. Tapi benda yang makruh kerap mereka lakukan. Ini pakej muktasid. Ha, dan ada juga di antara mereka amin humman, sabiqum bil khairat bi iznillah. Uh, uh bi izni rabbihim. Bi iznillah. Bi izni rabbihim ke bi faminhum man sa man faminhum bil khairati ada, di antara mereka itu yang belum belum ber untuk untuk mendapatkan kebaikan yakni daripada al-Quran dengan izin daripada Allah Jalla wa Ala. Ah ini kelompok dan ketiga-tiga ni tuan-tuan ketiga-tiga ni untuk umat Nabi Muhammad Allah menjamin syurga kepada kita. Walaupun termasuk golongan yang zalimul nafsi. Selagi mana? Selagi mana mereka itu beriman? Mungkin kena celup dulu lah. Ha, mungkin kalau dalam semasa mizan, semasa mereka itu ditimbang, kalau dosa mereka lebih banyak, akan masuk neraka dulu. Ha, kemudian dengan sebab mereka itu ber, ada keimanan walaupun sedikit. InsyaAllah tuan-tuan nanti akan dimasukkan dalam syurga dengan izin Allah daripada, izin daripada Allah Jalla wa'ala. Baik tuan-tuan, ha, ini yang yang asas yang yang kita kena faham. Eh. Ha, jadi, apa pengajarannya daripada ayat ini? Pengajaran daripada ayat ini, ialah tuan-tuan kita perhatikan, Bagaimana sebenarnya orang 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 Yahudi orang dan juga orang Nasrani al-Kitab ni. Kalaulah mereka ini betul-betul berpegang hanya berpegang dengan kandungan kitab mereka, insya-Allah tuan-tuan mereka ni akan jadi orang yang baik. Tapi kenapa masalah sekarang ni kita tengok orang Yahudi dan sebahagian daripada orang Kristian yang zaman moden zaman sekarang ni. Mereka kata mereka ni merujuk kepada kitab Talmud, kitab Taurat. Sebagian daripada kita merujuk kepada kitab Bible. Tapi mereka tanpa segan silu membunuh ribuan kalau tidak jutaan nyawa yang tidak berdosa. Seperti mana yang berlaku di di Palestin sekarang ni tuan-tuan. Pasal apa? Pasal mereka walaupun mereka kata mereka itu merujuk kepada kitab, tapi hakikatnya mereka jauh daripada kitab. Mereka tak tak tak, tak berpegang. Mereka tidak aqamu Taurat wal Injil seperti mana yang Allah sebut dalam dalam pangkal ayat yang ke-26 ni. Mereka tak tidak aqamu Taurah wal Injil. Yang mereka buat ialah mereka tu menonggang agama. Ah ha, tuan-tuan, bila sebut penonggang agama ni yang biasa kena siapa? Penonggang agama. Ni. Ha tuan-tuan, ni istilah penonggang agama. Ni. Siapa yang perkenalkan penonggang agama ni? Yang yang memperkenalkan istilah penonggang agama ni malangnya orang Islam juga. Ah ha, kita menuduh menuduh mana-mana saja sebagian daripada kita ni yang kononnya untuk memperjuangkan agama kita dituduh sebagai penonggang agama. Ada juga orang kata penunggang agama ni kepada orang-orang yang meniaga. Eh? Meniaga ha, dengan menjual produk-produk yang diletakkan nama sunnah lah itu dan semua kan. Itu, okey tak apalah. Itu kita boleh bahas secara ekonomi, kita boleh bahas. Tapi tuan-tuan, zaman sekarang ni tuan-tuan. Ada di antara sahabat-sahabat kita yang betul-betul ikhlas. Mereka betul-betul berjuang untuk menegakkan syariat. Tapi dituduh sebagai penunggang agama. Ha, dituduh sebagai penunggang agama. Tuan-tuan, bagi saya. Bangsa pertama sekali yang betul-betul menjadi penunggang agama ni adalah bangsa bangsa Yahudi. Contoh kalau kita tengok, kalau kita tanyalah kepada orang Yahudi, kenapa nak sangat duduk dekat dengan orang, -orang ni? Kenapa nak sangat duduk kat persis ni? Biasa mereka kata, apa hujah mereka yang mereka pakai? Kami nak sangat duduk kat persis ni kerana bumi ni bumi yang Tuhan bagi kepada kami. Itu jawapan sendiri mereka. Dalam kitab ini bumi kami, this our land. Ah, this our land. Jadi mereka merujuk kepada kitab. Ha. Masalahnya betul ke tuan-tuan dalam kitab mereka sebut benda tu? Jawapannya tak betul. Tidak betul. Bila kita rujuk, kita buat forum dengan rabai-rabai yang yang betul-betul alim dalam pengajian kitab Taurat ni tuan-tuan. Sebenarnya tuan-tuan dalam kitab Talmud. Kitab Talmud ni adalah nak paham mudah tafsiran kepada kitab Taurat yang ditulis oleh golongan ahbar dan golongan ulama Bani Israel. Mereka dipanggil, sekarang dipanggil rabai lah, rabai-rabai mereka ni. Mereka menyenaraikan tuan-tuan, sekurang-kurangnya terdapat 40 verses, 40 ayat daripada beberapa talmud yang banyak tu. Yang menyatakan bahawa sebenarnya orang Yahudi, sejak daripada mereka tu dihalau keluar oleh kerajaan Rom Timur, oleh kerajaan Byzantin, 70 tahun lepas Nabi Isa diangkat ke langit, dan masjid Aqsa ataupun apa yang mereka panggil sebagai The Herod's the second temple itu ataupun Haikal Sulaiman itu diroboh dan dibakar oleh Raja Titus, Raja Rom Timur, salah seorang pemerintah Rom Timur pada waktu itu. Maka sejak daripada kejadian itu, itu yang disebut sebagai kerosakan kali kedua tu. Kerosakan kali kedua kan? Kan mereka buat kerosakan dua kali. Lepas tu mereka akan dikalah kan? Tu. Kekalahan kali kedua tu kalau kalau ikut tafsiran yang majoriti dalam kalangan tafsir-tafsir mutaqaddimin, mereka merujuk pada itulah peristiwa tu. Mak kata tuan-tuan, Ulama Bani Israel beritahu, sejak mereka itu dikalahkan kali kedua, maka Tuhan telah pun menghalang mereka daripada masuk kembali ke Holy Land ataupun tanah yang Tuhan anugerahkan kepada mereka. Sehinggalah Tuhan mengutuskan Mesiah. Mesiah, Mesiah ni macam Imam Mahdi lah. Imam Mahdi versi kepercayaan mereka. Bila Mesiah turun, bila Mesiah turun, barulah pada pada waktu itu mereka ni boleh yang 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 asalnya duduk dibuang, dibuang negara, duduk dalam exile, duduk dalam diaspora ataupun yang paling dekat pun yang mereka boleh pergi tu dekat dinding ratapan tu. Tu dinding ratapan tuan-tuan, itu dinding dinding apa tu sebenarnya dinding ratapan tu? Itu dinding Masjidil Aqsa tu. Dinding Masjidil Aqsa. Cuba tuan-tuan bayangkan dinding pagar, pagar masjid berkilau ni. Ha, ada non-muslim duk hantuk kepada kat pagar. Berni sama dekat kat situ. Mereka duk hantuk pada kat pagar Al-Aqsa. Dia panggil sebagai dinding ratapan. Kenapa mereka meratap? Kerana mereka bertaubat daripada kesalahan nenek moyang mereka dulu yang menyebabkan yang buat kerosakan sehingga menjadi asbab kepada robohnya terbakarnya rumah ibadat orang beriman pada waktu dahulu lah yang kita panggil sebagai Masjid Al-Aqsa. Mereka panggil sebagai sebagai temple ataupun sawah mi' ya. Haikal Sulaiman. Ha, maka tuan-tuan hakikatnya hakikatnya kalau ikut agama ajaran mereka sebenar kan Maksudnya, kalau mereka itu menegakkan Taurat seperti mana Allah sebut walau annahum aqamu kalau mereka menegakkan Taurat dan juga apa tafsiran Taurat pada zaman tersebut nescaya takkan berlaku kekacauan pada zaman sekarang ni maka kalau mereka ni memadai redha yang Palestin ni dahulu dengan sebab kesilapan jenis terdahulu korang dah dihalau keluar korang kena hidup merempat kena bersabar duduk dekat negara orang itu disebut dalam 40 ayat dalam Talmud yang pelbagai. Kau kena bersabar duduk kat negara orang. Pasal tu mereka ni ramai duduk kat New York. Ramai yang duduk kat negara-negara lain untuk untuk itulah untuk untuk menjalani kehidupan sebagai seorang diaspora. Okey. kalau mereka patuh tuan-tuan, aman dunia ni. Cuba cuba tuan-tuan baik kalau mereka patuh, ikut je arahan rabai mereka kan. Duduklah du duduk dalam buangan. Duduk sebagai diaspora. Aman dunia sampai sekarang. Tapi dunia sekarang tuan-tuan tak aman dengan sebab apa? Tak aman dengan sebab sebagian daripada mereka ini jadi penonggang agama. Mereka tak mengamalkan ajaran Talmud yang mereka baca sehingga menyebabkan apa? Sehingga menyebabkan sebagian daripada mereka mempergunakan kononnya ayat ini sebut tanah ini diwariskan Tuhan untuk kami. Sedangkan itu bukan bukan keadaan yang sebenarnya. Maka tuan-tuan dan puan-puan sebab itu elakkan daripada ayat 66 ayat 65 dan 66 ini apa yang kita boleh ambil pengajaran tuan-tuan ialah sebagai orang umat yang dapat Al-Quran jangan sama sekali kita ni lari daripada Al-Quran. Bersyukurlah kita ni didatangkan wahyu yang dalamnya penuh dengan syariat dan syariat ini ialah benda yang perlu kita perlu kita, perlu kita tegakkan. Oleh kerana tuan-tuan masa saya dah masuk masjid tadi ada beberapa orang tanya saya apa komen saya mengenai perkembangan terbaru mahkamah syariah di di negara kita ni. Tonton saya ni penjawat awam. Ah ni pun dirakam ni. Ada live ni. Ha. Secara umumnya kalau saya nak bagi komen memang saya tak tak tak, tak dibenarkanlah. Cuma dari sudut akademiknya tuan-tuan. Okey, dari sudut akademiknya uh, dari sudut akademiknya benda tu setakat ni dia hanya hanya memabikkan uh, negeri Kelantan saja. Ah ni setakat lah. Bukan saya bermakna yang bukan bermakna yang saya setuju. Tuan-tuan, uh, bagaimana mereka-mereka yang menyatakan kerisauan? Tuan-tuan, sahabat-sahabat kita yang menyatakan kerisauan dengan isu keputusan Mahkamah Persekutuan uh, di atas Don Kelantan. Eh, sama ada mereka berhak untuk untuk buat undang-undang uh, syariah enakmen, ya, eh, enakmen daripada 50 lebih itu mereka, mereka puluh Lepas tu tukar jadi 18. Kemudian yang menangnya 16 kan? 16. Tuan-tuan sebenarnya bagi mereka yang risau. Tuan-tuan kita berkongsi kerisauan yang sama dengan Majlis Raja-Raja. Tahun lepas Tuan-tuan, tahun lepas, Majlis Raja-Raja yang dipengerusikan oleh Tuanku Sultan Selangor. Pada tarikh, pada bulan Ogos tahun 2023. Dalam titah Tuanku Sultan Selangor, Tuanku Sultan Selangor dia telah menyatakan kerisauan disebut isu kompetensi Dewan Undangan Negeri. Ha, disebut isu kedua yang ingin beta bangkitkan dalam titah ucapan beta semasa ucapan persidangan Majlis Hari Awal Kebangsaan Islam nama PNI MKI kali ke-70 Ogos tahun 2023. Kena kena faham ikut konteks dia. 2023 bukannya sebelum-sebelum ni 2023. Ha, ialah berkaitan kompetensi Dewan Undangan Negeri-Negeri untuk menggubal undang-undang Islam di bawah enakmen negeri serta bidang kuasa mahkamah syariah. Mereka kata menjadi raja pun ada ada kerisauan menyatakan concern mereka, kecaknaan mereka terhadap terhadap isu kompetensi uh, uh, don uh, untuk menggubal enakmen uh, yang menjadi bidang kuasa mahkamah syariah di negeri masing-masing. Maka adalah beberapa isu di negeri contohnya apa? Sebagai contohnya bagaimana cabaran-cabaran antara cabarannya ialah sebagai contoh sis. Apa sis ni tuan-tuan? Sistem in Islam, Sis Forum, disebut dalam titah tuanku, telah pun mencabar Kerajaan Negeri Selangor dan Majlis Agama Islam Selangor di Mahkamah Persekutuan dengan mempersoalkan ke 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 keabsahan Seksyen 66A dan seumpamanya lah. Ha, Mak kata, dibangkitkan dalam titah tuanku. Begitu juga dalam titah yang dalam para yang ke-6, turut disentuh mengenai kes Iki Putra Mubarak, kes Iki Putra, yang melawan Kerajaan Negeri Selangor Pemohon yakni Iki Putra telah pun mencabar kesahihan Seksyen 28 Enak Menjenai Syariah Selangor Sanggung kena dulu Iaitu seksyen yang memperuntukkan kesalahan seks di luar tabi'i Atas alasan Don Selangor Tidak kompeten untuk menggubal kesalahan tersebut Dan Mahkamah Syariah tidak mempunyai bidang kuasa untuk membicarakannya Itu pintu pertama tuan-tuan Bagaimana akhirnya menyebabkan ramai orang kata Oh kita kena cabar pula negeri-negeri lain Maka dalam para yang ketujuh Para ketujuh Tuan-tuan Sultan Selangor selaku pengerusi MKI, pengerusi Majlis Hari Ewal Kebangsaan Agama Islam, dia menyatakan juga cabaran atas dasar yang sama telah pun difailkan di Mahkamah Persekutuan oleh pemohon Ning Elin, Ning Abdul Rashid untuk membatalkan 20 kesalahan jenayah syariah yang terkandung dalam enakmen kanun jenayah syariah negeri Kelantan. Maksudnya kata tuan-tuan tahun lepas, Raja-Raja Melayu dah duduk bersidang dan dah menyatakan kerisauan mereka. Ya? Jadi bagi sahabat-sahabat kita yang memperjuangkan isu ni, termasuk semualah semua, semua pihak. Uh, saya bukan orang yang ada latar belakang uh, mahkamah ataupun perundangan. Kita hormat ketua agama di negeri kita. Ah uh, tuanku sultan kita hormat tunggu sultan sebagai ketua agama di negeri kita. Tunggulah apa titah tuanku. Tapi tuan-tuan bagi mereka-mereka yang menyatakan kerisauan, sebenarnya kerisauan kita ni ada asasnya kerana Majlis Raja pun dulu turut menyatakan kerisauan yang yang sama. Uh, jadi saya nak komen lebih, tak boleh tuan-tuan. Tak boleh. Tapi tuan-tuan faham kot. Uh, ah, Mak nak kata, janganlah kita menyatakan orang-orang yang risau ah, sebagai berlebih-lebihan. Dan dalam masa yang sama, tuan-tuan, jangan pula kita bersikap berlebih-lebihan pula ah, dalam nak mengulas akan isu ni. Ah, dan semalam, tuan-tuan, semalam, ah, semalam saya difahamkan bahawa MKI yang dianggotai oleh ketua-ketua agama negeri ni, ...mengadakan perbincangan kali ke-71 ni... ...semalam berlaku perbincangan kali ke-71... turut dipenguruskan oleh... Uh, ...Tuan Kudus Tuan Sangu. Uh, maka diambil maklum akan... ...keputusan mahkamah persekutuan tersebut... ...dan diarahkan kepada umat Islam agar... ...as for now uh, untuk sakit ini... ...kita tak ada pilihan lain... ...pasal itu adalah... jurisdiction itu adalah keputusan mahkamah persekutuan. Tapi daripada keputusan itu... ...kita tak akan diam. Uh, kita tak akan diam. Dan... Alhamdulillah, tuan-tuan, kita dapat berita positif bahawa uh, pihak kerajaan pun sedang merangka lah. Katanya dah akan ditubuhkan satu ekonomik ekonomi baru untuk uh, melatih, merekrut hakim-hakim mahkamah syariah supaya lebih kompeten uh, Dan juga adalah beberapa tindakan susulan untuk apa? Uh, untuk menambah baik kompetensi uh, dan juga lah mana-mana undang-undang yang perlu, termasuk undang-undang sivil -undang dan juga undang-undang uh, negeri ini. Uh, supaya kalau ada kerisauan terhadap hukum hakam syariah ni dapat diselesaikan dengan harmoni. Di negara maju tuan-tuan, sistem dual undang-undang ni ada. Dekat Amerika Syarikat, dekat UK ada. Diorang ada undang ada perlembagaan, ada mahkamah persekutuan. Mereka juga ada mahkamah state, ada undang-undang state. Ada undang-undang persekutuan, ada undang-undang state. Satu benda yang common, kadang-kadang berlakunya berlakunya pertemuan. Tapi tak adalah diselesaikan secara drastik seperti mana yang dibuat oleh anti ni. Ha, dia buat secara drastik sampai tahap, dia terus mencabar ke peringkat mahkamah yang kan. Mereka selesaikan dengan perbincangan. Ha, jadi sebenarnya benda itu berlaku dan kita berdoa lah. Umat, kita berdoakan agar Allah mencampakkan kesatuan lah. Itu yang penting. Kesatuan akan dengan umat Islam. Supaya umat Islam tak ada di antara mereka yang bertumpuk tangan pula. Ada yang bertumpuk tangan tu sebut. Pasal katanya dia bertumpuk tangan tu dan ada yang re-establish menyatakan bahawa negara kita ni kalau orang muslim sebut tak ada masalah lah pasal itu yang kepercayaan mereka tapi yang kita sedih apabila ada orang Islam menyatakan bahawa ini negara sekular dan ini negara yang ditubuhkan atas dasar undang-undang sivil -undang, -undang civil. ha, mudah-mudahan benda tu tak berakar lah dalam pemikiran umat Islam tuan-tuan yang ada anak ada cucu tolonglah jaga fikrah anak-anak kita ni supaya satu hari nanti kalau mereka ni jadi peguam ke ha, jadi ha hakim ke ha, dapat menyuntiklah akan fikrah Islam ni dalam aa, dalam semua amal tindakan mereka. Mudah-mudahan tuan-tuan ada manfaat aa, dalam pengajian kita malam ni. Aku lum tasmaun, wa wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.